Okey, assalamualaikum dan selamat tengah hari. Okey, baik. Pada hari ini kita akan masuk bab 3 iaitu teknik mengukur parameter kesihatan badan. Jadi, untuk hari ini saya hanya fokuskan untuk unit 3.1 iaitu suhu badan. Okey, baik. Slide ini disediakan oleh saya sendiri. Okey, jadi cikgu harap kamu dapat memberikan perhatian dan lebih berfokus. Ha, untuk membantu kamu menjawab soalan Google Form nanti. Pastikan anda mencapai markah minimum eh, untuk Google Form. Barulah kehadiran anda akan diambil. Okay, first sekali kita kena tahu apakah maksud suhu dan apakah maksud suhu badan. Suhu ialah darjah kepanasan dan kesejukan sesuatu bahan. Manakala maksud suhu badan ialah darjah kepanasan dan kesejukan bagi badan kita. Kita perlu uh, memastikan bahawa suhu badan kita adalah berada dalam julat suhu yang normal. Berapakah julat suhu yang normal? Okey. Okey, suhu badan yang normal adalah 36.9 darjah Celsius. Penambahan sebanyak 1 darjah Celsius sudah menunjukkan bahawa anda dalam keadaan demam. Suhu badan memastikan badan kita berfungsi dalam tahap yang optimum. Suhu badan diukur dengan menggunakan termometer. Selepas ini, kita akan lihat jenis-jenis termometer dan kegunaannya. Okey, baiklah. Di sini terdapat empat jenis termometer yang boleh digunakan untuk mendapatkan suhu. Okey, yang pertama ialah termometer klinik. Yang kedua ialah termometer makmal. Yang ketiga ialah termometer rektal. Dan yang keempat ialah termometer infra merah. Kegunaan bagi keempat-empat jenis termometer ini berbeza mengikut keadaan. Termometer di uh, termometer klinik digunakan untuk menyukat suhu badan dengan julat 35 darjah Celsius hingga 4 darjah Celsius. Oleh itu, uh, termometer uh, termometer klinik ada dua jenis iaitu termometer biasa dan juga termometer digital. Okey, julatnya adalah antara 35 hingga 42. Sebab itu dekat sini dia tidak akan bermula daripada kosong. Okey, termometer makmal pula digunakan untuk menyukat suhu bagi cecair. Ha, tidak sesuai digunakan untuk menyukat suhu badan. Ada sebabnya, nanti kita akan pelajari. Okey, julat yang digunakan untuk mengu, uh, menyukat suhu cecair dengan menggunakan termometer makmal ialah negatif -10 hingga negatif, uh, hingga 110 darjah Celsius. Okey, ha, dan dia kelihatan lebih panjang sebab dia bermula dengan negatif 10 darjah Celsius. Okey, termometer rektal pula digunakan untuk menyukat suhu badan melalui dubur, iaitu lubang najis. Ha, dia depan dia lebih pendek kerana bahagian depan ini akan dimasukkan ke dalam bahagian dubur. Okey, biasanya termometer rektal ni digunakan untuk menyukat suhu badan bagi bayi di bawah umur 3 bulan. Orang dewasa kita tak akan gunakan uh, termometer rektal eh. Ha. Okay baik, termometer inframerah digunakan untuk menyukat suhu badan tanpa bersentuhan dengan badan. Ah ha, yang ini yang selalu digunakan di sekolah-sekolah. Tanpa kita perlu menyentuh daripada jauh dalam jarak uh, ada sukatan jarak dia kita akan belajar kemudian dan kita boleh uh, scan uh, apa suhu badan. Okay, yang ini kegunaan termometer klinik Okey, first sekali sebelum kita gunakan, kita kena pastikan suhu termometer klinik itu berada di bawah 35 darjah Celsius. Sekiranya suhu melebihi 35 darjah Celsius, termometer itu akan uh, dikibas-kibaskan sehingga bacaan berada di bawah 35 darjah Celsius. Okey, di manakah kita akan letakkan termometer klinik? Ia akan diletakkan di bawah ketiak ataupun di dalam mulut selama kira-kira 2 hingga 3 minit atau sehingga kedengaran bunyi bip. Ha, itu kalau awak gunakan termometer digital seperti yang digunakan pada gambar rajah ni, itu yang jenis digital. Okey, kemudian keluarkan termometer tersebut dan rekodkan bacaan suhu. Pada termometer klinik. Ha, yang berbeza berbanding dengan termometer makmal ialah termometer klinik dia ada bahagian pencerutan. Okay, tujuan pencerutan ini adalah supaya mercury tidak turun dengan cepat setelah dikeluarkan dari mulut ataupun ketiak. Kerana kita nak ambil bacaan dengan, mengguna, aa, dengan melihat kepada paras mercury dalam termometer. Sekiranya tiada pencerutan, paras mercury itu dia akan cepat turun. So kita tak akan dapat bacaan yang lebih tepat. Okey, ha, seperti yang saya kata tadi, pencerutan ini tiada pada termometer makmal. So, itu yang berbeza termometer klinik dan juga termometer makmal. Okey, termometer makmal tidak sesuai digunakan untuk menyukat suhu badan kerana termometer makmal tidak mempunyai bahagian pencerutan pada turus merkuri. Apabila termometer dikeluarkan daripada badan sama ada daripada bahagian mulut ataupun ketiak bacaan suhu akan turun dengan cepat. Oleh itu kita tidak akan dapat membaca bacaan suhu yang tepat. Jika menggunakan termometer makmal untuk menyukai suhu badan, bacaan suhu perlu diambil ketika termometer masih di dalam mulut atau di bawah ketiak untuk memastikan bacaan yang lebih tepat. Okey, bagaimana dengan kejituan? Uh, kegunaan termometer klinik dan termometer makmal. Kalau termometer klinik, kejituannya ialah 0.1 darjah Celsius. Maksudnya tambah tolak 0.1 darjah Celsius. So, dia lebih tepat. Kalau termometer makmal pula, kejituannya 1 darjah Celsius. Tambah tolak 1. So, lebih kecil, kejituannya dia lebih te tepat. Okay, termometer rektal rakt ataupun dubur. Okay. Ia digunakan pada bayi yang kurang daripada 3 bulan. Ha, orang dewasa kita tak gunakan. Eh, tak ada orang yang teringin nak masukkan dalam uh, dubur awak termometer tu. Ha, baby okey lagi. Ha. Okey. Pastikan termometer yang digunakan ada mempunyai label untuk kegunaan rektal. Kerana kalau uh, kita gunakan termometer yang salah, bayi akan cedera. Ha, eh. Okey. Sebelum kita gunakan, pastikan muncung termometer yang hendak dimasukkan ke bahagian dubur itu, kita bersihkan dengan menggunakan alkohol. Alkohol bersifat uh, antiseptik. so dia boleh membunuh uh, mikroorganisma yang ada pada bahagian muncung termometer sebelum dimasukkan bah ke bahagian dubur kerana kita tak mahu uh, ada uh, kemasukan patogen melalui dubur uh, bayi. Okay, kemudian, sapukan dengan jeli petroleum. Uh, Fungsi jeli petrodium ini adalah untuk memudahkan termometer dimasukkan ke dalam bahagian dubur bayi. So, dia memudahkanlah kalau kering, kesat, baby akan rasa sakit. Angkat kaki bayi seperti yang ditunjukkan dalam gambar raja supaya bahagian duburnya lebih mudah untuk terbuka. Kemudian, kita masukkan termometer dalam ukuran kira-kira 1.5 hingga 2.5 cm. Kemudian biarkan termometer di bahagian dubur bayi itu di dalam bahagian dubur sehingga kedengaran bunyi beep dan rekodkan bacaan suhu. Ha, termometer digital ini adalah jenis digital. Okey, termometer inframerah yang biasa kita dapat sekarang semasa musim uh, penularan COVID-19, uh, dia punya specialnya. Ia digunakan tanpa bersentuhan dengan individu. Berbeza dengan termometer klinik, termometer rektal, termometer makmal. Ia mesti bersentuhan dengan seseorang tu, individu yang kita nak ambil suhu. Tapi kalau inframerah, tanpa bersentuhan. Lihat ni, tanpa bersentuhan, daripada jauh je. Okey, jarak uh, termometer inframerah dengan individu tersebut adalah kira-kira 5 cm. Ha, kemudian jangan halakan ke arah mata secara langsung ataupun tidak langsung kerana cahaya eh melibatkan cahaya inframerah dan boleh merosakkan sel-sel mata kemudian rekodkan bacaan suhu dan pembacaan suhu menggunakan termometer ini adalah sangat cepat It, itu adalah keistimewaannya iaitu yang pertama tanpa bersentuhan yang kedua sangat cepat maksud homeostasis ialah Iaitu suatu proses yang berlaku dalam badan kita di mana dia membantu badan kita untuk mengawal suhu badan supaya berada dalam keadaan seimbang dan juga stabil. Apabila kamu berada di kawasan yang panas ataupun yang terlalu sejuk, homeostasis badan ini dia akan membantu untuk maintain body temperature uh, untuk uh, menjadi normal eh, iaitu 36.9 darjah Celsius. Okey, suhu badan normal manusia ialah 36.9 darjah Celsius. Make sure eh, pelajar suhu ini awak mesti ingat eh, kerana itu yang akan disoal dalam uh, soalan perperiksaan. Sama ada suhu itu meningkat atau suhu itu menurun, dia, telah, dia akan menunjukkan bahawa kita berada dalam keadaan yang tidak sihat. Uh, ada uh, tiga faktor yang menyebabkan suhu badan melebihi normal. Eh, dan juga ada satu faktor yang menyebabkan suhu badan kita kurang daripada normal. Okay, kita lihat uh, apakah faktor yang menyebabkan suhu badan melebihi normal. Iaitu yang pertama ialah jangkitan. Sama ada daripada bakteria dan juga virus yang menyebabkan suhu badan kita uh, melebihi normal. Iaitu kita berada dalam keadaan demam. Lah. Yang kedua, akibat daripada terdedah kepada keadaan panas yang melampau iaitu kita mengalami strok haba dan juga selaran matahari yang melampau kerana ia memberikan haba kepada badan. So badan kita akan jadi lebih panas. Dan yang ketiga apabila kita melakukan senaman iaitu senaman yang berat. Okey. Apabila suhu badan melebihi 37 darjah Celsius, kita mungkin disahkan demam. Okey. Faktor yang menyebabkan suhu badan kita kurang daripada normal adalah iaitu apabila kita terdedah kepada keadaan sejuk yang melampau. Ini juga boleh membawa maut. Tidak kiralah sama ada suhu badan kita lebih normal ataupun kurang daripada normal dalam satu tempoh masa yang panjang, ianya boleh membawa maut. Okay, baiklah pelajar, sekian sahaja topik uh, unit 3.1 iaitu suhu badan pada hari ini. Jadi selepas ini, cikgu harapkan kamu dapat menjawab soalan Google Form iaitu sebanyak 20 soalan. Okay, markah minimum untuk Google Form adalah 15 per 20. Eh, pastikan kamu dapat mencapai sama ada lebih, eh, ataupun sama dengan 15 per 20. Kurang daripada itu kamu dikendaki untuk menyawab, menjawab uh, berulang kali sehingga mencapai markah minimum ini. Barulah kehadiran anda akan diambil. Seterusnya, yang kedua, kamu dikendaki untuk menjawab soalan SPS berkenaan dengan unit 3.1 iaitu suhu badan. Okay, terima kasih. Selamat mengulang kaji.